Alamak, kau Tapi mati. penuh slot. Kau mute mic ya. Hei, hei. Cat daddy. Daddy. Kau patik hacker saya ni. Eh, aku pilih ini master di net tak naik-naik ni. Lambat sikit lah. Dah 100% tau. Kita kena buat lagi 1-2. Babi, bom dia lag ke? Dia lag ke? Mission accomplished. Alasan. Betul gila, piang 7 ke? Boring lah, ping 6 eh. Di Singapore lah. Ping 18. Eh, sebelah kiri ada ke? Kiri ada. Eh, apa siap? Kena tentu. Hei, boring dah. Operation is a go. Kau parah kena play lah. Oh. Masuk ah goyang. Bodoh ah. Eh, bawah ramai ya. Mission accomplished. Bulat habis lah tembak dia. Ikut dua camp, saya nak bunuh. Eh, hey, shit. Hahaha. Saya bunuh dia. Owner lain eh. Man, yang dog bone tu dah free eh. Oh man. Man. Ni sakit tu. Babi man. Eh, aku pegang grenade darang dah. Eh, ada, ada, ada. Apa sama? Mati. Punya aku mati. Aku punya mic ke? District ah. Aku baru make it sial pala buto. Pak Man settle lah. Kan, Pak Man mesti settle ni. 11-0 weh. Kau puji dia lah.